Okey. Alhamdulillah. Selesai iftar tadi dekat bawah sekejap. Suku Jabar Nur. Ini dah sampai atas. Ini dia view dia yang sedang kami nikmati. Tu Zamzam Tower. Bawah ni Gua Hirak. Tu Ustaz Latif. Tu Ustaz Latif. Borak. Dia paling peramah kat dalam Malaysia. Kat dalam dunia. Masya-Allah. Cantik betul. Alhamdulillah. Kan?